Pada video kali ini saya akan tunjukkan macam mana cara tutup akaun TNB. Sama ada anda jual rumah, anda berpindah atau apapun, macam mana step by step cara untuk tutup akaun TNB secara online. Step by step saya tunjukkan dalam video ini. Tapi sebelum tu guys, jika anda meminati topik-topik berkaitan dengan pelaburan, keuangan, tambah income dan lain-lain, jangan lupa untuk klik butang subscribe dan klik butang loceng bagi mendapatkan info lanjut dan info terkini berkaitan dengan topik-topik tersebut dalam channel YouTube kami. Apa tunggu lagi guys? Jom saya bawa satu-satu macam mana cara untuk tutup akaun TNB. Okay, saya bawakan info ini adalah kerana saya sudah pun menjual rumah, dan apabila menjual rumah penting untuk saya tutup akaun secara TNB. Selain daripada anda boleh tutup di kaunter-kaunter TNB berdekatan, anda pun boleh lakukannya secara online. So saya pun niatkan tak boleh buat secara online, tapi actually sebenarnya boleh untuk anda buat secara online. So step by step dia, yang pertama adalah anda Google mytnb. So bila anda Google mytnb akan keluar first result ni, welcome to mytnb portal. So anda klik je welcome to mytnb portal, dan kemudian anda akan sampai ke inilah apa tu website ni. So ini adalah website mytnb portal. Actually mytnb portal ni dia ada app version, maksudnya anda boleh buka download app tersebut dalam iPhone ataupun anda punya Android phone. Tapi untuk tutup akaun anda kena lakukan dalam website. So maksudnya kat sini kalau anda nak tutup akaun, anda kena register akaun. So anda perlu register kat sini lah. So saya akan skip bab register ni sebab ianya tak susah pun. Anda kena register, dah ada akaun tu, lepas tu anda login semula dengan email address anda dan juga password anda. So lepas tu anda login macam biasa. Okay, so bila anda login macam biasa, anda akan nampak anda punya akaun lah. So good morning, nama yang anda guna. Lepas tu anda ada akaun, berapa bilangan akaun yang anda ada. Saya ada 5, akaun 1 dan lain-lain lah. So anda boleh nampak berapa jumlah due dan lain-lain. Semua kat sini anda boleh nampak dalam anda punya website. So dekat bahagian atas, yang ni saya screenshot tak ada, tak nampak. Tapi actually dekat bahagian atas ni ada home, apply, manage account, help and support. Untuk tujuan tutup akaun, anda pergi ke butang apply dan anda klik I'm moving out, close your current electricity account. Anda klik je daripada sini. Kalau anda nak buka akaun baru, anda boleh buka I'm moving in, get me started. Ini anda boleh lakukan daripada sini lah. Tapi pada video kali ini saya fokus kepada I'm moving out, macam mana cara nak tutup akaun elektrik dengan TNB. So kat sini klik je butang ni, dan apabila klik butang ini anda diminta untuk memilih akaun number yang anda nak lah. Akaun apa yang anda nak, currently existing account, mana yang anda nak tutup. So anda klik je akaun tu, lepas tu tekan butang next. Lepas tu tekan butang next tu, anda follow lah step by step, step by step apa yang diminta. Apa yang diminta adalah basically nombor 1, anda punya IC untuk verification, kopi IC. Dan yang kedua, apa yang mereka minta adalah nombor akaun anda dan juga bank. Kenapa? Sebab mereka akan pulangkan deposit nanti terus daripada akaun, daripada ni lah, daripada deposit yang anda gunakan masa anda buka akaun tu, anda akan dimasukkan terus ke dalam akaun anda. Dan pastikan akaun anda tak ditunggatkan, sebab kalau ditunggatkan dia akan melecehkan proses. So clear everything, jumlah tunggakan yang ada dalam akaun, dan kemudian baru apply step ini step by step. So simple je. Yang penting ada kena lakukan di dalam web version, bukannya dalam app version. Anda kena Google mytnb dan follow step by step yang saya cadangkan ni lah. So simple je prosesnya pada kali ini. Dan sampai situ saja guys video tutorial berkenaan dengan cara untuk tutup akaun TNB, dan saya harap ianya memberikan penjelasan kepada anda tentang tips ataupun cara macam mana nak buka
nak tutup akaun ataupun nak buka akaun TNB. So jika anda belum subscribe lagi, saya minta untuk anda tolong subscribe kerana banyak lagi input ataupun info berkaitan dengan topik-topik seperti ini dan topik-topik yang berkaitan dengan pelaburan yang anda perlu tahu. Okay guys, terima kasih. Assalamualaikum.